Hai Mami, selamat datang ke channel Hippie Baby House. Saya Sabira, hari ini kita nak tunjukkan antara 5 stroller yang Mami boleh bawa untuk travel bersama dengan si manja. Jom kita tengok. Stroller yang pertama adalah Corolla Airflex. Okay, stroller ni boleh duduk daripada umur newborn sehingga berat 18 kilo dan juga sangat mudah untuk tutup dan lipat. Mempunyai luggage handle dan juga 1 tahun warranty. Kanopi yang mempunyai tingkap pada bahagian atas untuk melihat si manja dan juga mempunyai tingkat bahagian belakang yang sangat besar. Seat ini juga boleh recline mengikut keselesaan bayi. Tayar hadapan yang boleh berpusing 360 darjah. Mempunyai storage yang besar dan luas untuk letakkan barang baby. Paling penting Mami, stroller ini hanya berat 6.3 kilo sahaja. Stroller yang kedua, kita ada Sweet Cherry T-Bar. Yang ni boleh menampung daripada umur newborn sehingga berat 15 kilo. Mudah untuk dilipat dan juga sangat mudah untuk buka semula. Dan automatic lock. Mempunyai luggage handle dan sangat mudah untuk dibawa ke mana-mana. Mempunyai zip untuk extend kanopi dan juga tingkat yang luas pada bahagian belakang. Stroller ini juga boleh recline mengikut keselesaan si manja. Bumper hadapan yang mudah dicabut dan juga tempat letak kaki yang boleh di-adjust. Mempunyai storage bag pada bahagian bawah yang bersaiz agak besar dan berat produk hanyalah 6.7 kilo. Stroller yang ketiga adalah Joy Padlight. Joy Padlight ini boleh tampung daripada newborn sehingga berat 15 kilo. Stroller ini sangat compact dan boleh dijadikan sebagai travel bag dan mempunyai 1 tahun warranty. Material kanopi yang digunakan adalah material yang kalis air. Seat yang boleh recline mengikut keselesaan bayi dengan sangat mudah. Storage bawah yang mempunyai ruang yang sangat besar. Mempunyai lock tayar pada bahagian belakang sebelah kanan. Berat stroller ini hanya 5.5 kg sahaja. Seterusnya, kita ada stroller yang keempat iaitu stroller Quinton Light Fold. Yang ni boleh duduk daripada newborn sehingga berat 22 kg. Sangat mudah dilipat dan sangat mudah untuk buka semula. Mempunyai shoulder strap yang sangat mudah untuk dibawa. Kanopi pada bahagian atas yang mempunyai tingkap untuk melihat si manja dan bahagian belakang yang mempunyai tingkap yang sangat luas. Tempat duduk yang boleh recline sesuai untuk baby newborn. Bumper hadapan yang sangat mudah dicabut dan tempat letak kaki yang boleh dilaras. Storage bag yang bersaiz agak besar untuk letakkan barang baby. Tayar hadapan yang boleh berpusing 360 darjah. Paling penting, mempunyai 1 tahun waranti dan berat stroller hanyalah 6.4 kg sahaja. Stroller yang kelima, kita ada Coopers Automi Pro. Stroller ini sangat mudah untuk ditutup dan sangat mudah untuk dibuka semula. K
kanopi yang mempunyai tingkap pada bahagian atas untuk melihat si manja dan juga tingkap pada bahagian belakang serta magnetic mesh ventilation bagi penudaraan. Tempat letak kaki yang lebih panjang untuk keselesaan si manja dan juga mempunyai fabric yang sangat lembut. Storage bag yang bersaiz agak besar untuk letakkan barang baby. Yang terakhir, mempunyai 1 tahun waranti dan berat stroller hanyalah 6.6kg sahaja. Okey Mami, sampai di sini sahaja untuk stroller pada hari ini. Kalau Mami masih lagi confused nak pilih stroller yang mana, Mami boleh terus ke website kami ataupun contact kami. Kalau Mami nak datang kedai terus pun tak ada masalah, kami berada di Pusat Komersial Cabang 3 Kuala Terengganu. Jangan lupa like dan subscribe. Bye-bye, jumpa lagi.